Salam sejahtera pelajar-pelajar yang ikuti kursus pengantar sains politik. Kursus pengantar sains politik ini merupakan satu kursus asas bagi sesiapa sahaja yang nak belajar bidang sains kemasyarakatan. Memang pada hari ini kita lihat ada pelbagai kegiatan yang melibatkan manusia yang memang ada kait dengan politik dan kursus ini adalah kursus yang meninjau secara mendalam juga boleh dikatakan sebagai pengenalan kepada bidang sains politik. Kursus ini adalah kursus yang mendedahkan kepada pelajar-pelajar pelbagai teori. Misalnya, kita selalu dengar banyak cakap-cakap ahli politik, banyak percakapan orang yang duduk di kedai kopi tentang satu-satu peristiwa politik dan itu adalah berdasarkan andaian. Bila kita katakan teori, itu satu-satu pendapat yang sudah dibuktikan secara teori. Juga kita akan lihat pelbagai pendekatan yang digunakan untuk meninjau sains politik. Misalnya, kita tahu ada orang yang meninjau institusi. Misalnya, seperti kerajaan, seperti pemerintahan. Ada juga orang yang tinjau proses-proses uh, pemerintahan misalnya bila pilihan raya diadakan, apakah kesan pilihan raya dan sebagainya. Jadi kita selalu dalam sains politik kita ada banyak pendekatan-pendekatan dan kita juga lihat beberapa proses macam mana sains politik ditinjau. Misalnya saya telah kata tadi uh, kita ada di Malaysia pemerintahan yang di Rajawi oleh Perdana Menteri kita ini bukan wujud serta merta dia mesti melalui satu proses pengundi melantik memilih orang-orang yang akan bersidang di Dewan Perundangan parti yang menang akan memilih dia punya ketua untuk menjadi Perdana Menteri jadi itu adalah satu proses dia juga mencorakkan macam mana pemerintahan akan berlaku misalnya kita lihat di beberapa negara di mana ada pemimpin-pemimpin yang begitu kuat dia ada kekuatan tenteranya dan kekuatan tenteranya membolehkan dia memerintah secara kuat dia yang buat undang-undang dia yang melaksanakan undang-undang dan dia juga menjadi hakim sistem ini memang tak bagus lah ya dan kita juga dalam sains politik ini pengenalan sains politik ini kita akan tinjau beberapa soalan utama dan soalan-soalan ini memang melibatkan anda, saya dan semua orang Di mana-mana negara yang kita tinggal itu Dan kita akan lihat secara sistematik Bukan secara ikut suka hati, tapi secara sistematik Kalau dia pemerintahan, macam mana dia uruskan dia punya corak pemerintahannya Kalau dia um, uh, membuat undang-undang, macam mana undang-undang itu dibuat dan sebagainya Maksudnya, kita akan tinjau sains politik secara sistematik. Tadi saya telah kata kursus ini adalah kursus pengenalan dan kita sekarang akan tinjau apakah objektif kursus itu. Semua kursus mesti ada objektif. Kalau tak ada objektif, kita mengambing lah. Tak tahu nak buat apa, bukan? Jadi kursus kita ada beberapa objektifnya. Objektif pertama kursus ini, kita nak kenali bidang sains politik. Kita nak lihat macam mana dia asal-usul. Macam mana dia berubah dari satu masa ke satu masa. Andai kata kita nak tunang satu orang lah. Takkan kita tunang macam itu saja. Bukan? Kita nak kenal dia punya siapa ibu bapa dia. Kita nak kenal dia macam mana wataknya ha? boleh tahankan dengan kita. Ha? Macam mana dia jimat ke, bazir ke. Ini semua kita akan belajar. Bukan? Tentang seorang yang kita nak minang. Jadi dalam bidang sains politik pun kita gunakan pendekatan yang sama. Kita nak tahu dia punya asal usul, bila dia mula dan macam mana dia berkembang. Adakah pendekatan-pendekatan yang ada yang kita gunakan pada hari ini sesuai, boleh digunakan dan boleh dilanjutkan. Kita juga lihat beberapa kaedah yang digunakan dalam pengajian bidang sains politik. Tiap-tiap peristiwa dia perlu pendekatan atau kaedah pengajian yang lain. Jadi kita akan tinjau hal itu juga. Kita juga akan mengenali banyak konsep-konsep yang sering kali digunakan dalam bidang sains politik. Misalnya kita dengar orang kata parti politik. Kita tahu apa itu parti politik. Sebab kita lihat mereka mem memakai dia punya bendera, dia kata saya ahli parti dan sebagainya. Tapi itu tidak cukup, ya. Kita akan lihat dalam bidang sains politik macam mana konsep-konsep parti politik, konsep pemerintahan dan sebagainya digunakan. Kita juga akan lihat macam mana sains politik itu berkait ramping, berkait dumping, berkait rapat dengan bidang sains sosial yang lain, misalnya sosiologi, misalnya ekonomi, misalnya macam-macam bidang sub bidang yang ada dalam sains kemasyarakatan. Dia juga mempengaruhi. Uh, macam mana kita buat pendekat, uh, macam mana kita buat tinjauan dalam sains politik. Kita juga akan mengenali idea-idea utama yang mencorak pemerintahan atau cara hidup berpolitik hari ini. Misalnya kita selalu tahu, kita selalu dengar orang kata kita ini negara de demokrasi. Uh, bila kita dengar istilah demokrasi, kita tahu demokrasi bererti satu corak pemerintahan di mana rakyat ada kuasa, rakyat ada um, hak untuk menentukan apakah corak pemerintahan dan sebagainya. Tapi idea demokrasi ini berpunca dari mana? Siapa yang mencipta idea ini? Mesti ada orang yang cipta idea ini bukan? Dan idea demokrasi ini merupakan satu idea yang wujud daripada pemikiran politik tokoh-tokoh. Misalnya kalau kita tinjau tokoh Plato ha dia selalu dikatakan sebagai bapa kepada pengajian politik beliau tidak begitu suka kepada konsep demokrasi dia anggap konsep demokrasilah yang mengakibatkan sekatan kepada pemikiran konsep demokrasilah corak pemerintahan yang demokrasi di Athens ya 2500 tahun dahulu lah yang mengakibatkan kematian ataupun pembunuhan ataupun hukum mati kepada Tok Gurunya Socrates. Jadi idea demokrasi, contoh saya telah bagi, kita akan cuba kenali idea demokrasi dan selalu kita dengar ada idea sosialisme juga dimajukan. Ini pun satu ideologi atau satu pemikiran yang kita akan tinjau dalam kursus ini. Kemudian kita juga akan memahami proses penyertaan politik. Isu penyertaan politik ini Selalu kita nampak ya masa pilihan raya mesti ada penyertaan raya. Tapi masa lain tak adakah memang ada pun. Eh? Misalnya bila seorang a uh, menyuara bahawa longkang dia uh, sentiasa uh, tersangkut dan ada banjir di tempatnya, dia tak akan sebut macam itu saja. Dia mesti akan cari wakil rakyatnya. Bila dia beritahu wakil rakyat, wakil rakyat pula akan memberitahu majlis perbandaran misalnya untuk ambil tindakan yang sewajarnya. Jadi proses penyertaan bukan sekadar membuang undi masa pilihan raya, tapi dia juga melibatkan institusi parti politik, kumpulan pendesa, pilihan raya dan kita akan lihat juga pelbagai jenis pilihan raya nanti, ya. Sekali lagi, kursus ini JKP 101 Pengantar Sains Politik yang dijalankan untuk pelajar-pelajar pendidikan jarak jauh dan macam biasa juga satu-satu kursus itu ada bahagian-bahagiannya dan ada empat bahagian kursus ini bahagian pertama adalah asas-asas utama politik dalam bahagian ini kita akan lihat apa maksud konsep politik, erti politik kita juga akan lihat kaedah-kaedah yang digunakan dan kita juga akan lihat sub bidang sub bidang dalam bidang sains politik. Bahagian dua pula kita akan lihat pemikiran politik tiga konsep yang kita akan lihat atau tiga ideologi yang kita akan belajar dalam kursus ini ataupun juga dipanggil dengan nama pemikiran politik kita akan lihat demokrasi, sosialism, komunisme dan pelbagai ragam tiga ideologi ini diamalkan di dalam dunia hari ini. Bahagian tiga, dia berkenaan dengan institusi politik. Memang ada banyak institusi politik, tapi kita beri tumpuan kepada dua institusi dan dua institusi yang kita akan beri tumpuan, dia merangkumi semua institusi-institusi politik yang kita akan tinjau seterusnya, iaitu negara dan kerajaan. Bahagian empat, kita akan lihat apa yang dimaksudkan dengan penyertaan politik Penyertaan politik ini juga dikenali dengan nama tingkah laku politik. Kita sebagai manusia mesti ada dari dari masa kita lahir sampai kita mati mesti bertingkah laku politik. Nah, dalam bahagian pertama, saya telah kata tadi ada empat bahagian. Kita ambil secara detail, kita akan tinjau satu-satu bahagian. Ya? Nah, bahagian pertama dia merupakan asas utama bidang. Apa yang kita buat dalam dalam bahagian ini, empat hal. Pertama kita akan lihat uh, macam mana bidang sains politik itu wujud ataupun boleh dikatakan apa itu tumpuan bidang sains politik. Seterusnya kita akan lihat definasi, kita akan lihat macam mana dia berevolusi. Maksudnya dari bayi sampai dia jadi dewasa. Apakah perubahan-perubahan yang berlaku dari segi uh, dia menjadi satu bidang pengajian yang baik Seterusnya kita juga akan lihat pendekatan-pendekatan yang digunakan dan kita juga akan tinjau bidang-bidang kecil dalam sains politik pada hari ini. Dalam bahagian dua, kita akan lihat ideologi yang saya kata tadi. Ia juga dikenali sebagai ideologi atau pemikiran politik. Ideologi banyak mempengaruhi kita. Cara kita berinteraksi dengan pemerintahan misalnya, dia dipengaruhi oleh ideologi. Saya telah kata tadi ada ideologi demokrasi, ideologi sosialisme. Ini semua adalah pemikiran, hasil pemikiran-pemikiran politik dan kita akan lihat apakah definasi ideologi sebenarnya dan apakah peranan yang dimainkan oleh ideologi dalam mencorakkan kehidupan kita pada hari ini. Kita akan beri tumpuan kepada tiga ideologi utama demokrasi liberal, sosialisme dan Marxisme leninisme dalam bahagian tiga, kita akan beri perhatian kepada institusi negara. Anda semua tahu, kita sebagai manusia tak akan dikira sebagai manusia kalau kita tidak tinggal dalam satu negara dan kita tidak tertaluk kepada kehendak negara ataupun peraturan-peraturan yang dibuat yang mudahkan, yang mudahkan kita hidup selesa dalam satu-satu negara. Kita juga akan tinjau apa yang dimaksudkan dengan pemerintahan di Malaysia kita panggil itu sebagai kerajaan sebab kita diperintah oleh oleh raja ya itu sebab dipanggil kerajaan tapi yang tepatnya adalah pemerintahan kita harus menggunakan biasa menggunakan istilah pemerintahan sebab bila kita gunakan istilah pemerintahan ia merangkumi semua jenis pemerintahan bukan saja yang diperintah oleh raja baik dalam bahagian empat kita akan tinjau konsep serta istilah penyertaan politik. Penyertaan politik seringkali dikaitkan dengan tingkah laku politik. Apa yang dimaksudkan dengan tingkah laku adalah macam mana saya, anda dan orang-orang lain menyuarakan kita punya kehendak selepas kita sudah suarakan kehendak kita macam mana kehendak kita kalau munasabah dilaksanakan kalau tak munasabah ditolak bila ditolak mesti ada protes dan sebagainya ya kita juga akan lihat kumpulan berkepentingan nah kumpulan berkepentingan ini ada peminat stamp misalnya dia mesti hendak kerap kali stamp dikeluarkan sebab dia merupakan orang yang kumpul satu-satu barang yang bernilai bagi dia ya jadi dia punya minat adalah mengumpul stamp dan kalau dia nak kumpul stem dia mesti minta pihak pemerintah untuk membuat lebih banyak lagi uh, pelbagai jenis stem ya dan sebagainya dan juga ada kumpulan pendesak pendesak biasanya dia suarakan satu-satu secara lebih uh, keras lebih uh, secara lebih tegas ya untuk memastikan kehendaknya dijadikan dasar ya kemudian kita akan lihat parti politik dan akhirnya kita akan lihat apakah cara perwakilan dijalankan macam mana kehendak saya anda dan sebagainya diwakil oleh wakil rakyat dan kemudian dijadikan dasar awam dan kita juga akan lihat pelbagai corak pilihan raya. Saya kira elok juga saya ambil sedikit masa untuk terang kepada pelajar-pelajar jarak jauh macam mana anda perlu uh, belajar. Saya sedar anda tidak ada pensyarah di hadapan anda untuk menolong anda. Jadi, anda perlu menggunakan ataupun pandai-pandailah menggunakan pelbagai kaedah ya untuk mempelajar uh, dalam bidang sains politik. Anda sebagai pelajar jarak jauh, anda dibekalkan buku teks. Ini dia buku Asas Sains Politik edisi ketiga. Satu lagi hal yang saudara-saudari perlu tahu tentang kursus jarak jauh ini adalah penggunaan e-portal dan mendapat serta membuat tugasan mengikut masa. Kalau anda tidak menepati masa dan kalau anda tidak rujuk kepada e-portal, anda pasti dalam keadaan bahaya. Now, saya selalu kata kepada student, pelajar selalu tanya saya, macam mana mendapat grade yang baik? Petuanya tidak banyak, senang saja. Bagi jarak jauh, bagi pelajar sebagai pelajar jarak jauh, anda perlu sentiasa membuka dan melibatkan diri dalam kegiatan e-portal. Dalam kursus ini, saya sentiasa sediakan pelbagai bahan, maklumat dan sebagainya untuk pelajar lebih baik dalam bidang sains politik ini. Ada pelbagai kegiatan yang saya hendak anda laksanakan dan sebagainya. Yang pentingnya, pelajar perlulah merancang masa anda dan menepati masa dalam hal membuat tugasan. Kalau anda tidak menepati masa atau lewat ataupun langsung tidak buat tugasan, anda akan hilang sebahagian besar grade anda, markah anda. Dan satu lagi hal yang saya selalu minta pelajar buat adalah meletak gambar ukuran saiz pasport, ya. Dan tidak yang lain. Saya tak mau lihat gambar kucing anda, tikus anda, anda mendukung anak anda, duduk di hadapan kereta dan sebagainya. Ini semua tak berguna sebagai pelajar jarak jauh. Saya hendak foto anda, gambar pasport anda. Ini saja berguna untuk saya. Bukan anda punya anak, kucing dan tikus dan sebagainya. Ya, Jadi, jika anda tidak memaparkan gambar foto anda, Inilah cara yang senang untuk anda dapat grade D dan F. Dalam e-portal Saya meletakkan tugasan Misalnya tugasan satu Saya kata ringkasan eksekutif Ini adalah satu tugasan yang dibagi Sebagai tugasan pengenalan Anda perlu baca rencana Atau anda perlu menyelidik satu-satu hal Dan tulis satu rencana yang ringkas Ya, Dua adalah tugasan esay cara membuat tugasan esei, macam mana anda perlu buat penyelidikan dan sebagainya akan saya sediakan maklumat di dalam e-portal dan tajuk-tajuk pun, tajuk-tajuk esei pun saya akan letak di sana dan tugasan tiga yang merupakan tugasan laporan, ini adalah tugasan berkumpulan. Ya, Hal-hal ini anda boleh dapat maklumat dengan lebih lanjut apabila anda buka e-portal. Dalam di e-portal ada beberapa kegiatan juga dimasukkan. Satu adalah kegiatan ujian kindiri. Jadi bila anda sudah baca satu-satu tajuk, misalnya bab satu dalam modul anda, dalam buku anda, saya juga akan perkenalkan beberapa ujian kindiri berdasarkan apa yang ditulis dalam bahan bacaan. Kemudian ada juga saya memuatkan beberapa keratan akbar semasa Misalnya di Amerika Syarikat bila pilihan raya berlaku saya akan kumpul sekumpulan uh, keratan akhbar letak di sana untuk memudahkan anda baca dan kenali cara pilihan raya dan sebagainya. Saya juga akan sediakan petua-petua membuat tugasan dan juga pelbagai jenis soalan peperiksaan. Selain daripada itu juga disediakan rakaman kuliah dan sidang video yang diadakan dari masa ke semasa. Ini merupakan satu yang telah diperkenalkan lebih kurang 4-5 tahun kebelakangan ini dan memang pelajar banyak mendapat faedah daripada e-portal Sure saya adalah untuk anda sentiasa buka e-portal sebab berita-berita terkini, maklumat terkini, maklumat tentang tajuk peperiksaan, tajuk esei dan sebagainya akan dibuatkan di sini. Anda sekarang saya memaparkan ini adalah portal e-pembelajaran PPBJJ dan anda lihat ada gambar saya wujud dan ada tajuknya JKP 101. Di bawah itu anda akan lihat pelbagai bahan yang dimuatkan untuk kemudahan dan membantu anda dalam hal pembelajaran. Tadi saya telah terangkan tentang tugasan. Anda lihat di sini peraturan tugasan ringkasan eksekutif adanya di sana dan tugasan Ringkasan eksekutif 2, 3, 4, 5 Ini bererti ada kumpulan lah 5 kumpulan dan sebagainya Dan tiap-tiap kumpulan lain dia punya tugasan ya. Yang kedua saya kata tadi adalah Tugasan esay Dan anda lihat di sini juga Ada tugasan esay dipaparkan peraturan diterangkan macam mana anda cara membuat tugasan ini diterangkan dan anda juga lihat di sana ada petua-petua macam mana nak buat Tugasan esei ini dan juga anda akan lihat ada tajuk-tajuk esei dipaparkan di sana. Jadi kalau anda di kumpulan satu, anda perlulah buat esei berdasarkan kumpulan satu. Tugasan yang ketiga adalah tugasan kerja kumpulan, laporan dan uh, tarikhnya boleh berubah dari masa ke semasa. Uh, anda lihat di sini ada uh, tugasan laporan ataupun kerja kumpulan disediakan. Ada juga saya sediakan forum-forum untuk anda muatkan uh, anda punya laporan, bincang tentang macam mana nak sediakan laporan dan sebagainya. Dalam bahagian ini, saya juga sediakan bahan pembelajaran. Anda lihat di sana saya ada kata rencana penting, uh, beberapa keratan akhbar telah saya masukkan di sini untuk memudahkan pembelajaran anda. Dan bahagian dua, anda lihat di sini misalnya uh, konsep authority, kuasa, kedaulatan dan legitimasi Uh, diletakkan di sini dan anda lihat di sini ada ujian kendiri ataupun self-test dan ujian kendiri ini berdasarkan soalan-soalan uh, tentang kuasa, authority, legitimasi dan kedaulatan.